Di Kuala Lumpur, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menyertai kira-kira 3,000 jemaah menunaikan solat jenazah ghaib buat Ketua Biro Politik Hamas Ismail Haniyeh di Masjid Negara. Solat jenazah ghaib yang diadakan sejurus selepas solat Jumaat itu dipimpin Imam Besar Masjid Negara Ehsan Muhammad Husni. Turut serta Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin, Menteri Komunikasi Fahmi Fadil, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Muhammad Naim Mukhtar dan Panglima Angkatan Tentera Jeneral Tan Sri Muhammad Abdul Rahman. Rabu lalu, Datuk Dr. Muhammad Naim meminta semua masjid di bawah seliaan Jakim dan Jawi mengadakan solat jenazah ghaib untuk Allahyarham Haniyeh. Pemimpin Palestin itu terbunuh dalam serangan udara Israel yang menyasarkan kediamannya di Tehran.